Susulan kematian seorang bayi lelaki berusia 9 bulan dipercayai didera pengasuh pada 28 Januari lalu. Satu laporan polis dibuat sebuah keluarga lain ke atas pengasuh sama 2 hari lalu. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri Perak SSC Yahya Abdul Rahman berkata, keluarga terbabit membuat laporan polis mendakwa bayi lelaki mereka berumur 9 bulan turut didera pengasuh sama. Katanya, keluarga itu mendakwa sepanjang tempoh 9 bulan menghantar bayi ke rumah pengasuh berkenaan, terdapat 3 insiden kecederaan pada bahagian telinga dan kepala anak mereka. Ada kesan penderaan dihantar kepada pengasuh yang sama. Laporan baru dibuat kemarin. Kanak-kanak lain. Ada kesan telinga Telinga kena apa? Macam kena cubit. Macam kena cedera di telinga dan ada bahagian lain. Tapi apabila keluarga budak ini dapat tahu anak orang lain meninggal, baru dia buat report yang anak dia pun sebenarnya telah mendapat kecederaan, di mana budak tersebut juga dihantar ke rumah yang sama. Setakat ini tiada tangkapan dibuat dan polis masih menunggu laporan penuh daripada pegawai perubatan. Beliau ditemui ketika sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontinjen IPK Perak. Kes disiasat mengikut Seksyen 14 Akta Kanak-Kanak 2001. Isnin lalu, bayi lelaki berumur 9 bulan, Allahyarham Muhammad Firas Daniel Muhammad Nizar, disahkan meninggal dunia kira-kira pukul 2.49 petang akibat pendarahan kepala dipercayai didera pengasuh.